Hai, assalamualaikum. Hai. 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 Untuk konten Adra, saya nak main game show sikit. Ada dia kenal Adra main Rosham tak? Kenal. Ada 10 soalan. Korang yang dapat jawab banyak markah betul, korang yang menang. Okay, ready yang pertama? Mari, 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 mari. Ready. Datuk Rosham Nur. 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 Temu lepas. Lancang Pahang. Dekat Lancang Pahang. Lancang Pahang. Dalam Selangor. Kerinci lah. CJ halal lah. Satu je betul halal. Tapi aku nak tiga, so kira salah. Oh, tak ingat oh. CJ kesihatan. CJ produk. CJ Jakim. Halal Jakim. Tak tahu. CJ kesihatan lah. Halal. Sirim. CJ halal. CJ kawalan makanan. CJ Jakim. Kopi Tailor, Graviola Gold dengan Terba. Apa lagi satu eh? Tiga je. Ha. Okay, salah. Satu lagi, jus durian Belanda. Oh, jus durian. Graviola Gold, Terba. Terba, jus durian Belanda. Kopi Tailor. Kopi Tailor, jus durian Belanda dengan pati Graviola Gold dengan Terba. Graviola Gold, Tailor Kopi. Teh herba daun durian Belanda, air jus durian Belanda. Kopi Tailong, teh herba durian Belanda. Ha, Gigi Graviola Gold. Yalah. Jus durian Belanda, kopi Tailong, Gigi Graviola Gold dan satu teh durian Belanda. Dapat mencegah penyakit seperti strok, darah tinggi, kecil manis. Betul. Ha, betul. Eh? Boleh membantu mencegah penyakit seperti kanser, penyakit buah pinggang. Membantu dari segi penyakit buasi, lepas tu kencing manis dia boleh bantu juga. Dapat bantu cegah penyakit seperti kanser, darah tinggi. Antioksidan. Ya, menambah ha. Dia ada antioksidan. Benda tu bagus ha. Untuk badan manusia. Meningkatkan imunisasi badan. Pilihan jawapan ABC. Bila ha? Adra ditubuhkan? A. 8 hari bulan 9. B. 29 hari bulan 8. C. 20 hari bulan 9. C. Aku pilih C lah. B. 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 Okay, betul. Eh, jadi. 29.8. B lah. AdraByRosham.com. AdraByRosham.com. AdraByRosham. AdraOfficial.com. AdraByRosham. AdraByRosham. Jus durian Belanda? Salah. Teh herba dan durian Belanda. Teh herba? So? Sebab dia daun je. Okay. Weh. Teh herba. Teh je kot. Sebab ni lah. Guna daun. Jus? Jus durian Belanda. Ha. Sebab? Sebab dia jus. Rasanya 100% jus durian Belanda kot. Dia tak ada tak campur-campur. Teh durian Belanda. Sebab? Sebab dia pakai daun durian Belanda. Aku kok patah kunci. Nama ni kata. Ha. Homo sapiens. Alfresianto, Macianto. Jadi Optimus Prime Decepticon. Semarangnya Tom. Oleh oleh kuliah tu. No. Adra Bayrosham. Apa eh? Adra. Bini Dominic Graviola. Oh, itu. buat yang teristimewa. Untuk yang teristimewa. Eh, bersama insan tersayang. Hadiah untuk teristimewa. Ya, kau pita ini kan. Apa? Nah, Adra Bayrosham. Buat yang tersayang. Pemenang untuk game show kenal Adra Bayrosham ni adalah Adi. Okay, korang jangan lupa dapatkan produk Adra Bayrosham ni sebab korang mesti tahu durian Belanda ni banyak khasiat dia. Korang jangan lupa dapatkan ya.